Take no prisoners. Aku jaga base step. Base step satu. Buffy. Tengok mati. Lompat sini. Dua sikit house. Oh, Buffy sini. Mana ni? Aku free je. Iya. Siapa belakang aku ni? Pantat lah budak ni. Asal dia sebelah aku. Anjong. Ada kat long. Set. Dalam ke? Satu tong. Satu tong. A bomb has been planted. Aku ada sini. Play juga. Jaga hujung. Ada kat aku, kat aku. Dalam, masuk dalam. Eh. Mission accomplished. Hai, hai. Operation is a go. Lagi satu lah. Rush dia mana dua? Ada? Eh, kimak patat lega. Atas, atas, atas. Atas, atas. Nice, bakal. Bakal, bakal, bakal ni. Bodoh lah. Terus keras lah. Foul kan. Main dua orang pula tu.
Luar eh. Luar belakang. Lagi satu. Eh, pintu kecil eh. Belakang, belakang. Dekat truck ada. Truck, truck, truck. Tank, tank. Dua, dua, dua. Lompat. Mati dia dekat dalam. Dia kena dalam ah. Ada satu. Tak. Tak ada dong. Dalam ada kan? Tunggu gas belakang. Body, body, body. Dekat long, ready ni dekat belakang. Spawn dia, spawn dia, spawn dia. Spawn dia. Spawn dia. Pintu belakang. Kau jaga A, aku jaga B. Take no prisoners. Elok kan mid. Shot lah. Aku tengok mistake. Double kill. Tengok belakang kau. Belakang kau. Ultra kill. Belong. Tak tukar aku. Shot. Nak masuk. Stop. Stop kan. Dia gitu bawah. Mission failed. Alah. Kira. Take no prisoners. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole.
Tapi medik korang sian ni. Dorang, dorang, main dorang. Pantat betul lah. Nak buat macam mana? Butuh tiba-tiba mana? Oh, tank satu, long satu. Dekat tank atau? Yes. Aku juga belakang. Long mati. Long satu lagi. Masuk. Dua-dua eh. Oh, miss. Gimak betul lah. Budak ni. Satu kat aku lah. Ada satu kat aku juga. Last kat aku. Dalam gudang. Ultra kill. Amor. Ramai ya. Habis tak? Ramai saya kat aku. Dalam tu. Double kill. Ultra kill. Nak pon juga. Cepatlah. Sampai satu orang. Bodoh. Lambat. Tadi tak boleh defuse. Mami dia bug ke apa? Aku tekan E tu tadi.